Selamat pagi dan salam sejahtera. Bersama saya Jovinia Jim Jem Lajem dalam berita pagi Sabah edisi Jumaat 28 Ogos 2020. Situasi semasa COVID-19 di Sabah. Dua daerah masih mencatat kes aktif COVID-19 di negeri ini iaitu Sandakan dan Sempurna. Sandakan merekodkan 11 kes dan Sempurna 1 kes. Jumlah itu menjadikan 12 pesakit masih dirawat di hospital. Menurut infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, sehingga kini 397 pesakit telah sembuh dan discharge hospital. Sehingga semalam, tiada pertambahan kes dicatatkan dengan jumlah kumulatif kekal 417 kes. Sementara itu, menurut infografik Pengarah Kesihatan Negeri Sabah, Datuk Dr. Kristina Rundi, seramai 261 individu menjalani kuarantin di pusat kuarantin dan 385 orang menjalani kuarantin di rumah. Angka korban akibat COVID-19 di negeri ini kekal 8 kes. Seramai 379 pendatang asing tanpa izin parti warga Filipina diusir ke negara asal dari Pelabuhan Sandakan ke Zamboanga, Filipina semalam menjadikan jumlah keseluruhan pengusiran parti warga Filipina dan Indonesia sepanjang tahun ini seramai 6,024 orang. Menurut kenyataan Pengarah Keselamatan Negeri Sharifah Siti Saleha Habib Yusuf dalam pengusiran siri ke-24 tahun ini melalui laut berkenaan semua tahanan dipastikan berada dalam keadaan fit to travel dan telah menjalani saringan COVID-19 sebelum diusir. Beliau juga menghargai kerjasama kerajaan Filipina dalam proses pengusiran berkenaan. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berkaitan pencerobohan parti dinasihatkan menghubungi National Task Force di talian 011 625 Pasukan polis marin PPM Tawau berjaya menahan 11 warga asing dalam operasi mengekang kemasukan pendatang asing tanpa izin parti ke daerah Tawau pagi semalam. Serbuan pada 5.30 pagi itu dilakukan sepasukan anggota PPM menerusi Ops Gelora Khas Op Benteng COVID-19 di sebuah kebun pisang kampung Tawau Lama. Susulan maklumat dan risikan berkaitan kemasukan parti di kawasan berkenaan. Pegawai pemerintah markas operasi PPM Tawau DSP Muhammad Nazari Ismail berkata, kumpulan tersebut terdiri daripada 8 orang lelaki berumur antara 2 hingga 45 tahun dan perempuan berumur antara 3 hingga 41 tahun disyaki baru tiba di kawasan berkenaan dan sedang menunggu pengangkutan untuk ke lokasi seterusnya. Hasil pemeriksaan awal mendapati hanya seorang lelaki yang memiliki pasport perjalanan yang sah manakala yang lain tidak memiliki sebarang dokumen pengenalan diri. Kesemua mereka ditahan dan dibawa ke pangkalan Markas Operasi PPM Tawau untuk pemeriksaan dan tindakan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 6 Kurungan 3 Akta Imigresen 1959, Palang 63. Polis Kota Kinabalu menahan 1,374 individu dan merampas lebih 10 kilogram dadah pelbagai jenis bernilai 1.231 juta ringgit di sekitar ibu negeri bagi tempoh Januari tahun ini hingga Rabu lalu. Kesemua individu ditahan dan barangan rampasan disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Akta Racun 1952. Menurut Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, SCP Habibi Majinji, penahanan kesemua individu terbabit berjaya mematahkan dua sindiket dada di sekitar Kota Kinabalu. Lapan orang telah kita ambil tindakan di bawah undang-undang langkah-langkah pencegahan khas dan di bawah Seksyen 39C Akta Dada Berbahaya kita telah berjaya membuat tangkapan seramai 54 orang. Beliau memberitahu sidang media selepas turun padang dalam op sarang narkotik bahagian siasatan jenayah narkotik ibu pejabat polis daerah Kota Kinabalu di Kampung Suang Parai, Kota Kinabalu. Op sarang berlangsung selama dua jam dengan kekuatan lima pegawai dan lima puluh lapan anggota ini berjaya menangkap 26 lelaki terlibat aktiviti dada turut dirampas dada jenis cabu seberat 1.5 gram. Kerajaan Negeri masih menyalurkan bantuan keuangan kepada Kolej Universiti Yayasan Sabah UCSF bagi memastikan kelangsungan sistem pentadbiran dan program pengajian di institusi berkenaan. Ketua Menteri Kerajaan Sementara Sabah, Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi'i Abdal berkata langkah berkenaan bagi menarik lebih ramai pelajar sama ada dari dalam maupun luar negeri melanjutkan pengajian di UCSF yang merupakan institusi pengajian tinggi milik Yayasan Sabah. Datuk Syafi'i yang juga pengerusi Yayasan Sabah yakin kemasukan lebih ramai pelajar ke UCSF akan merancangkan semula operasi institusi berkenaan yang kini mengalami masalah keuangan sehingga terpaksa mengurangkan gaji kaki tangannya selama empat bulan susulan ekonomi terjejas akibat COVID-19. Datuk Syafi'i menyatakan demikian kepada pemberita di Kota Kinabalu ketika ditanya mengenai operasi UCSF ketika ini. Julai lalu, Datuk Syafi'i mahu pentadbiran UCSF dirombak bagi membolehkan institusi milik Yayasan Sabah ini diurus tadbir dengan lebih baik susulan masalah kewangan yang dihadapi. Ia berdasarkan memo yang dikeluarkan Naib Chancellor UCSF Dr. Muhammad Halim Muhammad Razi yang memaklumkan pihak pengurusan UCSF terpaksa mengurangkan gaji kaki tangannya bagi memastikan dana yang ada mampu bertahan sehingga pengambilan pelajar baharu bulan depan. Dalam memo berkenaan, Dr. Muhammad Halim turut memaklumkan pengambilan pelajar baharu masih gagal dilaksanakan apabila hanya 18% daripada sasaran semester April dicapai. Sementara itu, dalam majlis berasingan di Kota Kinabalu, Datuk Syafiee turut mengadakan majlis perjumpaan bersama Ketua-Ketua Persatuan Cina di Sabah. Sebanyak 820 kekosongan jawatan dari 12 industri ditawarkan dalam program Mini Carnival Penjana Kerjaya Merdeka 2020 yang berlangsung di Wisma Perkeso, Kota Kinabalu berakhir semalam. Program berkenaan yang turut diadakan dengan pelancaran Hari Sambutan Kemerdekaan mendapat sambutan luar biasa masyarakat termasuk pencarum Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso yang terkesan dengan wabak COVID-19 khususnya dari segi peluang pekerjaan. Pengarah Perkeso Negeri Sabah Dr. Muhammad Ali Hindia berkata, sebagai agensi kerajaan yang berperanan menyedia dan memudah cara penempatan pekerjaan, Perkeso memberi ruang kepada para graduan yang tidak bekerja ataupun terkesan dengan COVID-19 untuk mendapatkan pekerjaan baharu. Program uh, kenderaan kerja ini sebenarnya adalah KPI ataupun program yang akan kami teruskan dari masa ke semasa. Untuk di pejabat negeri ini, kita akan menyediakan platform ini bersama IPA Industri uh, sebulan sekali dan uh, kami merancang untuk uh, menjadikan program ini sebagai mingguan. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas majlis perasmian program berkenaan yang disempurnakan ahli lembaga Perkeso, Awang Ali Ahmad Rajid. Sejak Covid uh, melanda negara kita, banyak uh, company ataupun syarikat, syarikat yang tutup dan banyak rakyat ataupun pekerja-pekerja yang hilang pekerjaan. Kita harap peluang ini diambil diambil sebab apa kita jangan memilih kerja sebab apa memang dalam keadaan sekarang yang sukar ini perlu kita hidup kita perlu hidup dan ada pekerjaan dengannya adanya um, program penjana kerjaya ini um, supaya lebih mudah untuk kita dibantu oleh Perkeso untuk menghaya ataupun merekrut staf-staf yang baru pihak Perkeso Sabah merancang mengadakan program mini karnival kerjaya ini sebulan sekali Program Jelajah Info on Wheels Konvoi Merdeka di komuniti mengelilingi seluruh Sabah anjuran Jabatan Penerangan yang bermula sejak 28 Julai lalu berada di Keningau semalam. Perasmian disempurnakan pegawai daerah Keningau Hasan Mahali di Dewan Arked Keningau. Lebih 10 kenderaan pacuan empat roda agensi kerajaan dan kelab permotoran menyertai konvoi peringkat daerah berkenaan hingga 3 September ini yang akan berakhir di Kampung Sinuasuk. Dalam ucapan perasmiannya, Hasan mengajak rakyat di daerah berkenaan agar terus menerap semangat patriotisma dan menyemarakkan sambutan Bulan Kebangsaan tahun ini dalam suasana norma baharu. Ia dapat dizahirkan dengan mengibarkan Jalur Gemilang di kenderaan, rumah dan premis-premis perniagaan sebagai tanda sokongan meningkatkan semangat cintakan negara. Konvoi Merdeka di komuniti ini melibatkan 75 lokasi di 25 daerah seluruh negara yang berakhir 16 September ini. Da pena dengan hari kemerdekaan ini sesuai dengan tema kita yaitu Malaysia Prihatin. Jadi adalah baik sekiranya kita sebagai penduduk Malaysia ni mematuhi SOP dan tidak melanggar peraturan yang telah ditetapkan oleh kerajaan untuk menangani ya kita punya penularan COVID-19 ni. Ingat kita belum menang lagi. Kita sekarang tengah menghadapi COVID-19. Jadi banyak benda yang kita tidak buat seperti sebelum lah. Sambutan Hari Kebangsaan pun tidak semeriah macam dulu. Jadi saya harap kita semua rakyat Malaysia bersama-sama untuk memerangilah kita punya COVID-19. Selamat Hari Kebangsaan. Kami sayang Malaysia. Malaysia Prihatin. Baik, sekian berita pagi Sabah dan saudara budayakan norma baharu, pandemik COVID-19 belum berakhir. Dengan itu, saya Jovina Jimla Jim, Lajim, salam sejahtera dan kita jumpa lagi.